Hello geng, what's up? Assalamualaikum. Alright geng, kali ni saya akan review gameplay menggunakan 3 defend formation yang agak rare untuk saya sebab saya jarang menggunakan 3 defend ni geng. Tak ada right back, tak ada left back. Untuk bahagian depan saya rasa lebih kurang je. Okay, ada wing dan juga ada 2 CF, ada tengah kan, itu perkara biasa. Dan yang 3 defend untuk saya memang luar biasa. Jadi, kita akan try menggunakan formation yang ini iaitu 3-2-3-2. Ikutkan setting daripada game sendiri saya pakai change formation and then saya pakai dekat 3-2-3-2 yang itu dan saya akan saya ubah sikit lah daripada ni kan, sebab kita boleh adjust player kedudukan mana kita nak, so saya adjust sikit je, okay, untuk defend ke bawah sikit and then di MF saya ubah ke bawah sikit and then CMF iaitu Jorginho ke atas sikit, macam itulah saya ubah sikit. So let's go gang, kita akan try review formation yang terbaru. Jadi geng, sebelum saya nak teruskan macam biasa, yang mana belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe, like and share. Alright geng, let's go. Jadi okay, first level saya mantap. Okay, tak ada orange, tak ada merah, mantap. Dan saya punya sub pun okay, orange juga. Jadi Messi biru geng, tapi tak apa. Saya pakai je Cisa. Dua crossing guys. Okay, dia ada CR short time yang lama geng eh. Alright. Bukan yang bullet header. Ada juga iaitu Gareth Bale. So opponent pun nak kata sultan pun lebih kurang juga dengan rating tinggi 3158 geng. Saya pun 3148, beza 10 eh, banyak juga. So kita tengok jersey dulu geng sebelum bergerak, sebab apa takut jersey sama kan. So kuning, hitam. So mantap geng, let's go geng. Okay, let's go. Sekarang 3 defend geng. Betul-betul mat. Bawah tu mat, dia duduk. So let's go, meta kick off. Tidak menjadi. Let's go boss. Kosong kat sini. Oh, hampir-hampir. On defend, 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 defend. Baik. Beckenbauer tu peranan 3 defend geng. Okay, nice. Come on. Sorang naik vet. Naik vet lambat. Oh, kena 3 defend ni kena hati-hati geng. Konok lah apa crossing kan. Memang terciduk hampir-hampir. Kena crossing daripada opponent. Oh, melekat mat. Baik duk. Baik geng, serius-serius. Wish, ini bahaya ni. Ya, asal jangan tunggu lah. Tak serius, tunggu lah. Oh no. Hampir-hampir. Eh Hamid lah. Woi bahaya. Ini bahaya. Agak lambat guys. Oh setup yang baik. Okay. Cycle dan mantap. Okay, defend dulu geng. Saya takut meta kick off apa yang berbeza guys. Nampak tak tu? Ah hampir-hampir geng. AI pun terciduk mat. Woi lambatnya. Rodri berat gengs. Nanti hati ni. Uish. Macam. Oh dia nak main crossing ni. Saya faham. Saya faham. Dia nak main crossing tu. Itu. Sebab white boleh crossing. And then dia punya. Okay. Dia akan main tepi ni. Sebab dia main crossing geng. Sebab dia target CR tu. Saya rasa tu. Oi. Keeper. Wai keeper tak bergerak geng. Mantap lah keeper. Keeper macam baik tu. Keeper yakin ni boleh dapat bola tu eh. Allah. Dia tunggu bola. Tak serius. Come on. Come on. Come on. Let's go. Akan balik tengah. Okay, Gareth Bale kosong. Let's go. Bale. Oh, sayang sekali. Let's go. Boleh ni, save. Eh, ghost tak tu saya punya tu. Astaghfirullahaladzim, tu saya, geng. Beberapa kali ku cuba untuk membuat tru kepada member depan, tapi gagal disebabkan ghost touch. Saya pun tak tahu kenapa ghost touch. Stop it. Get some help. Bahaya. Woi, Beckenbauer 3 defend geng. Itu punca geng eh. Stamina akan cepat drop gila-gila geng. So kena hati-hati duk main. Ai. Oh, ingatkan out tadi. Kena hati-hati geng main 3 defend ni. Jarang-jarang first half saya punya defend merah kan. Beckenbauer pula tu. Beckenbauer stamina bagi saya steady lagi duk. Hijau kot. Tapi dia punya stamina dah merah amat. Tu kena hati-hati defend lah tu je. Okay, meta kick off geng. Ni kena hati-hati ni. Sebab AI pun tak ada guna geng main dia.
Tong, let's go. Bola dulu, brother. Bola dulu. Ha, macam itu. Okay. Belakang, okay. Belakang. Okay, lambat sikit. Ha. Okay, tak boleh. Belakang balik sini. Okay, kosong sini. Net vet. Okay, kosong kat Gareth Bale. Eh, main pump. Tak nak pula kau pump. Ha. Eh, Rodri, kau ni memang ha, tak boleh lah budak City dengan gerah pula aku dengan budak City ni lah. Keluar lah budak City ni. Masuk kat budak sana lah. Iaitu siapa? Vieira lah guys. Apa lagi? Hati-hati. Gareth crossing mod. Tengah. Tengah kosong. Oh, sampai dia punya. Hati-hati. Nampaknya second half ni macam agak kurang menjadi gameplay. Disebab go start sini geng. Ay, tak serius dulu go start ni. Tak apa geng. Dari Haaland kita masukkan. Okay. Black City ni kena keluarkan lah geng. Lepas tu instruction ni kita masukkan dekat deep line. Vieira geng. So, itu saja perubahan dekat instruction. Yang lain saya rasa okay kot insyaAllah. So, let's go guys. Eh, ambil lah Vieira. Nekvet. Ah, Nekvet pula. Budak siapa ni? Okay, dia akan main crossing ni. Saya kena masuk terus sepatutnya tadi. Okay, ni bahaya. Baik lah keeper. Saya ambil lidah ni tinggi geng. Boleh counter sikit lah. Apa dia punya crossing. Okay, go. Ya Allah, hai. Go start lagi lah geng. Saya rasa kuku saya panjang sikit lah geng. Ah, elok lah tu belanja opponent. Memang masam kau ni. Lepas saya dapat bola tu. Woi, gila mak defend. Tak boleh geng. Serius. Jadi untuk saya eh, untuk 3 defend geng memang lemah serius. Tak boleh geng. Nice. Akhirnya dapat juga gol yang kedua. Tapi itulah geng serius saya kap. 3 defend memang agak susah sikit nak defend geng. Stamina mak macam hari geng. Jarang duk saya tukar player defend geng. Nampak ah. Tak tahulah sebab saya selalu guna dorang ke apa kan. Tapi oh gila-gila kan. Soalnya Haaland punya shooting kan. Haaland punya shooting low kotak pun boleh gol kan. Sans. Hampir-hampir lah. Okay, let's go. 6 yard. Yang itu kena buat kan. Set piece strategi tu kena tukar sikit guys eh. Kita target Haaland. Nanti lah Haaland. Let's go Haaland. Baiklah Len. Tinggi-tinggi pun tak ada guna. Baik tadi dari tinggi. Pilih pendek dia balik. Okay, tak apa geng. Janji kita menang lah. Itu je. So itu je lah saya boleh review gameplay 3 defense geng. Bagi saya, saya 100 minit dah saya main eh. Serius lah. Bagi saya, saya agak kurang minat lah 3 defense ni. Tengok lah stamina defense geng. Gila-gila geng. Semua 3-3 geng. Merah duk. Memang tak boleh buat apa duk. Jadi itu kelemahan saya untuk defend. Kalau opponent yang solid tu solid. Memang PSG duk yang confirm geng. Jadi bagi saya, saya akan tetap dengan defend 4. Iaitu ada right back, left back, 2 center back. Okay, yang depan-depan tu tak kisah mana-mana. 4-3-1-2 tak kisah. 4-2-2-2 okay. Semua okay geng. Yang penting jangan 3 defend. Itu saja geng. Jadi sampai sini je geng. Saya punya video untuk review gameplay formation 3 defend. Jadi sampai sini je saya punya video. Jumpa lagi video akan datang ataupun live stream akan datang. Yang mana belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe, like and share. Assalamualaikum. Bye-bye.